Hey okay guys, assalamualaikum. Ismi Nina and welcome back to Nina's story. Jadi guys, Nina nak korang bayangkan ni ada satu kedai ni dia ramai pelanggan sebab orang suka dengan kedai tu. Ramailah yang bagi review best-best pasal kedai ni. Kedai tu nampak biasa je tapi owner dia tu yang lain macam sikit. Ada seorang perempuan ni masuk ke dalam kedai dia tiba-tiba menghilang. Sebelum tu ada remaja hilang dan mayat dia dijumpai dekat gurun. Lama gila orang tak tahu dia ni siapa. Bila polis siasat macam-macam benda yang keluar pasal lelaki ni. Dia ni memang sangat obses dengan perempuan yang iras-iras tau. Korang kena dengar cerita ni sampai habis sebab cerita ni makin lama makin gila and so without wasting any time let's get started pada petang Jumaat 4 April 1997 lebih kurang pada pukul 4 petang macam tu ada seorang perempuan yang berumur 20 tahun bernama Ginger Rios ni masuk ke dalam sebuah kedai yang famous di Las Vegas Ginger ni baru je kahwin dengan Mark So dia ni nak ke kedai tu sebab dia nak cari satu buku. Dia pun tinggallah suami dia dalam kereta dan dia sempatlah pesan dia kata dekat suami dia, tunggu kejap nanti dia datang balik. Tapi lepas beberapa minit Mark tunggu, Ginger ni masih lagi tak muncul-muncul. Dia pelik lah kenapa beli buku lama sangat patutnya dah keluarlah kan. Dia pun pergilah ke kedai tu nak cari isteri dia Masa dia masuk dalam kedai tu, dekat kaunter ada seorang lelaki dan juga seorang perempuan yang tengah jaga kedai. Diorang ni nampak macam pasangan suami isteri. So dia pun tanyalah pasal Ginger nampak dia tak sebab dia datang sini beli buku tadi Kapal tu pun cakap lah yang Ginger dah beli barang and then dia pun dah keluar dari kedai dorang. Tapi Mark ni perasan cara dorang berdua ni bercakap kan dengan gaya dan nada tu macam tak berapa nak kena. Walaupun dia dah mula rasa suspicious, Mark pun ucap thank you and then keluar dari kedai tu. Dia pun terfikir maybe wife dia singgah kedai lain kot. So Mark ni pun pusing-pusing lah dekat kedai-kedai yang ada area situ, tanya dorang sama ada nampak isteri dia ke tak. Dia pun describe lah isteri dia ni berambut perang gela tinggi dan cantik. Tapi semua orang yang dia tanya tu jawab yang dia orang tak nampak dia. Akhirnya Mark pun call lah bapak mertua dia yang bernama George dan dia beritahu yang Ginger ni dah hilang. Masa ni Mark memang dah tak tahu nak buat apa lagi dah. Dah puas dia mencari tanya orang sana sini tapi semuanya cakap tak nampak Ginger. Masa ni Mark punya panik tak boleh cakap dah nak fikir waras pun dah tak mampu. So dalam call tu ayah mertua dia pun cakap lah apa kata kita pergi balik dekat tempat kali terakhir Ginger ni dilihat. Jadi tempat yang terakhir tu adalah kedai Spycraft. Ayah mertua dia pun cakaplah dekat mak kita minta tolong dekat dia orang ni nak tengok CCTV maybe orang tu boleh tolong tapi bila mak dengan ayah dia sampai dekat kedai tu kedai tu dah tutup dalam keadaan yang sangat kecewa mak ni pun berjalanlah nak pergi dari sana kan dan masa inilah dia ternampak pekerja tadi ni tengah naik van putih. Mak ni pun cepat-cepatlah tahan van tu dan beritahu lah niat dia tadi ni. Tapi lelaki tu cakap yang dorang tak boleh tolong sebab dorang ada hal penting nak kena settle. Masa tu dorang ni nampak macam agak rushing juga. Dan pada masa ni Mark berperasan yang dorang ni ada bawa baby tak sampai setahun lagi tau. Lelaki tadi tu pun cakap dekat Mark yang dia adalah owner kedai, nama dia adalah John Flower. Dia pun cakap lah dekat Mark, dia boleh tunjuk rakaman CCTV tu tapi hari Isnin nanti. Sekarang ni dia memang tak dapat nak tolong. So Mark ni memang dah tak ada pilihan yang lain dan dia pun pun terpaksalah cari isteri dia sendiri Tapi tetap jugalah Mark tak jumpa isteri dia Kedai Spycraft ni kan Dia kedai macam spy shop Yang jual barang-barang pengintipan tau So kedai ni dia adalah Jual kamera, mini recorder Alat pengesan signal Dan juga gadget-gadget pelik Kedai ni juga ada jual buku macam Cara mengintip Buku teknik penyamaran Dan macam-macam lagi lah So konsep kedai ni memang nampak sangat cool lah Sebab dia jual barang-barang spy That's why lah kedai ni famous dekat sana Dan ramai customer yang datang So berbalik kepada Mark tadi ni Sepanjang minggu si ginger ni hilang, Mark ni memang gelisah dan hati dia langsung tak tenang. Dia asyik terfikir, tak mungkinlah dia tak nampak yang ginger ni keluar dari situ. Sebabnya pada hari tu, dia park kereta ni betul-betul dekat depan kedai si John Flower ni tau. Lagi satu, dia kenal lah perangai isteri dia ni macam mana. Ginger takkan buat hal, lagi pun ginger dah cakap I'll be back. So macam mana isteri dia boleh menghilang sekali mata tanpa dia perasan dan lokasi terakhir yang dia nampak isteri dia adalah dekat dalam kedai tu. Korang faham tak? Dia macam Magic Tiba-tiba hilang dalam kedai tu So hari Ahad tu Barulah Mark ni nak buat report polis Polis pun tak tunggu lama Dan diorang pun call lah John Flower tadi tu Untuk check kedai dia Masa polis masuk ke dalam kedai dia Diorang bau bleach kuat gila Bau tu satu kedai boleh bau Polis tanyalah dekat dia Kenapa kuat sangat bau bleach ni John pun cakap lah yang Anjing dia terkencing dalam store So dia terpaksa lah guna bahan kimia untuk cuci Dalam store yang dia cakap tadi tu kan Polis perasan ada tompok merah dekat dinding Rupa dia macam darah yang dah kering So polis pun nak ambil lah sampel benda tu sebab nak check DNA nanti. Tapi masalahnya dekat sini sampel tu terlalu kecil untuk check DNA. Bila polis tanya dekat John pasal Ginger, John ni mula bagi cerita yang agak pelik. Dia kata yang Ginger ni ada beli dua buku. Satu buku pasal cara nak tukar identiti dan satu lagi buku tentang panduan pembunuh upahan. Bila Mak dengar cerita John tu, dia terkejut tau. Setahu dia Ginger ke kedai tu sebab nak beli buku cara bersihkan rekod kredit. Sebabnya pada masa tu, diorang ni tengah usaha nak usah rumah dan nak pin dah nanti. Tak logik langsung kot tiba-tiba Ginger nak beli buku pasal pembunuhan dan yang lagi pelik tu, John cakap yang Ginger bayar by cash dan dia tak ada resit kopi. John ada cakap juga dekat polis yang dia dah tengok CCTV pada hari kejadian tapi tak ada apa yang pelik pun terjadi. So dia kata lepas saya tengok CCTV tu, saya pun delete. Korang nak tahu tak apa respon polis? Dia orang just okey je dan tak tanya dekat John kenapa kau delete footage tu semua benda yang terjadi pada hari tu pasal bau bleach yang sangat kuat cerita buku yang pelik pasal pembunuhan dan footage CCTV dipadamkan tu nampak macam ada yang tak kena tapi tak tahulah kenapa polis ni tak ambil apa-apa tindakan dan John pula bebas sedangkan Ginger pula hilang tanpa jejak. So, bila polis ni tak jumpa bukti semasa siasatan dekat kedai John kan, polis pun mulalah fokus dekat si Mark ni pula. Macam biasalah, suami ni memang akan jadi suspek utamalah sebab dia dengan Ginger pada hari kejadian. Mark pun ceritalah, dia boleh nampak dengan jelas pintu kedai tu tapi dia langsung tak perasan bila Ginger ni keluar. So, cerita daripada Mark ni membuatkan polis susah nak percaya macam mana kau park kereta dekat depan kedai tapi kau tak perasan isteri kau keluar. Polis pun siasatlah latar belakang Mark dan dia ni siapa sebenarnya Rupanya Mark dengan Ginger ni baru je kahwin 5 bulan yang lepas Mark tua 14 tahun dari Ginger Dia jenis yang introvert dan agak misteri Karakter dia pula memang sangat berbeza dengan Ginger yang peramah dan energetic Ginger ni pula bukan orang biasa tau Dia ni adalah seorang penyanyi dan penari berbakat dari kumpulan Salsa Machine Yang selalu perform dekat kasino dan juga hotel area Vegas. So, polis ni rasa yang Mark ni ada potensi untuk jadi suspek utama Polis pun mulalah interview kawan-kawan Mark dan nampaklah yang memang polis ni nak tuduh Mark ni sebagai suspek Tuduhan polis tu sebenarnya langsung tak logik untuk kawan-kawan Mark tau Kawan-kawan dia yang kenal Mark ni cakap Mark ni sangat sayang dekat isteri dia dan diorang ni pasangan bahagia Even sehari sebelum si Ginger ni hilang Diorang dah pindah masuk ke dalam rumah baru So macam tak make sense langsung Tiba-tiba Mark dituduh sebagai suspek Memang tak boleh diterima kat Lepas tu nama Mark ni sekali lagi naik sebagai suspek bila kereta dia ni dijumpai berasap di kawasan perumahan. Bila polis tanya pasal kereta dia, Mark pun kata enjin kereta dia ni overheat masa dia keluar tadi. Dia kata dia terpaksa tinggalkan kereta dia dan dia jalan kaki. Polis pula susah nak percaya sebab dia rasa yang Mark ni sengaja nak hapuskan bukti. So kereta Mark ni pun kenalah sita dan diperiksa kau-kau punya. Luar, dalam dan setiap inci dalam kereta tu. Tapi usaha polis ni sia-sia je sebab dia orang tak jumpa apa pun. Lepas tu nama Mark ni pun bebaslah dari tuduhan menjadi suspek. Pada masa yang sama, misi mencari Ginger ni masih lagi diteruskan. Hari demi hari pun berlalu. Semua kad kredit, social media dan juga telefon dia langsung tak ada apa-apa aktiviti. Sebenarnya hmm. ini dah menjadi satu petanda yang buruk tau. Entah-entah Ginger dah tak ada, kalau dia hidup, mesti dia akan guna barang-barang penting ni. So, polis ni pun cubalah cari teori yang lain pula. Disebabkan Ginger ni kan seorang performer, so maybe dia ni ada peminat gila ataupun stalker. So, berdasarkan teori ni, polis pun cuba cubalah siasat tapi gagal. Nak tak nak, diorang kena siasat balik kedai Spycraft tadi. Selama berminggu-minggu, kedai tu dah macam markas polis tau. Pelanggan dekat situ pun dah mula rasa pelik, kenapa polis ni asyik masuk kedai John ni? John pun dah mula bengang. Kalau dulu nampaklah dia ni masih lagi mesra dan layan polis. Lama-lama dia dah tunjuk muka tak puas hati. Dia cakap dekat semua orang yang polis ni dah rosakkan bisnes dia dan bagi nama buruk dekat kedai dia. Lama-lama pelanggan pun tak nak datang sebab rasa tak selesa dengan polis. Sampailah 5 Mei selepas hampir sebulan Jin jin hilang polis jumpa penemuan baru. Ada seorang hunter di Gurun Arizona ni terjumpa mayat perempuan muda dekat sana. Mayat tu dia tak pakai apa-apa tapi pembunuh tu telah tinggalkan dua cincin dekat jari dia. Satu cincin ada tiga batu permata dan satu lagi cincin tu ukiran W atau M macam tu. Tapi ginger ni dia tak pernah pakai cincin macam tu so identiti mangsa tu kekal misteri. Masa tu tak ada siapa pun yang tahu sebenarnya mangsa tu kongsi nasib sama dan pembunuh yang sama dengan ginger. Polis pun siakalah gambar cincin tu dekat pihak media dan berharap orang ramai akan camlah cincin tu siapa yang punya. Walaupun banyak klu baru yang masuk, tapi semuanya macam tak ada jalan penyelesaian. So, kes Ginger dengan mayat kat gurun tadi tu pun jadilah cold case. Selepas 3 bulan kemudian polis dapat call dari seorang ejen dari Arizona. Ejen tu kata yang sekarang ni dia tengah siasat kes yang melibatkan John Flowers dan dia jumpa maklumat yang penting pasal Ginger. Rupanya John tu tengah disiasat sebab jual alat pengintik yang haram macam wiretip dan juga peranti-peranti yang pelik. Masa ejen tu tengah kumpul bukti pasal dia kan dia sempatlah soal siasat isteri si John ni yang bernama Cheryl masa diorang tengah bersembang tu kan Cheryl ni tiba-tiba terlepas cakap pasal ada seorang perempuan yang bernama Ginger ni dah hilang polis yang terima call tu pun terkejutlah pasal maklumat baru ni dia tak sangka yang John terlibat padahal diorang syak suami Ginger sebelum ni Lepas tu polis tu pun cakap dekat ejen tu jangan lepaskan Cheryl dan dia akan ke Arizona secepat yang mungkin. Beberapa jam lepas tu polis tadi tu pun sampai dekat sana dan jumpa Cheryl. So segala rahsia apa yang terjadi pada Ginger akhirnya terbongkar. Cheryl pun mulalah cerita macam mana kejadian tu. Hari Ginger datang ke kedai dia, dia dengan John ada dekat depan kedai which is dekat counter lah. Masa tu John tengok Ginger masuk ke dalam kedai dan tiba-tiba dia suruh Cheryl ni keluar pergi beli film kamera. Cheryl ni pula jenis yang menurut je so dia pun keluarlah dari kedai tu beli barang yang si John ni minta. Masa tu dia cakap, dia tak rasa ada benda pelik ke apa. 10 minit lepas tu, Sharon ni pun baliklah ke kedai dan Ginger dah tak ada. Dan pada masa yang sama ni juga, Mak pun masuk ke kedai tanya pasal wife dia. And then John pun cakap dekat Mak yang Ginger dah keluar dari kedai. Lepas Mak ni dah pergi, Sharon pun tanyalah dekat John apa yang dah jadi. John cuma jawab yang dia dah buat something terrible. Lepas tu dia tak explain apa-apa dekat isteri dia dan terus masuk ke bilik store dan dia tutup pintu. So Cheryl ni dia dah mula rasa curiga dan dia nak tahu apa benda sebenarnya yang dah terjadi. Dia pun intailah celah-celah store dan masa ni lah dia nampak Ginger dah terbaring berlumuran dengan darah yang sangat banyak. Sharon memang terkejut gila masa tu. Padahal perempuan ni dia baru nampak masih lagi hidup beberapa minit yang lepas. Apa yang jadi? John dah buat apa dekat Ginger? Masa Sharon ni tengah freeze tengok keadaan Ginger tu kan tiba-tiba John datang dari belakang dan cekik Sharon. Dia warning Sharon dia kata kau jangan buka mulut kau kalau kau sayang nyawa kau dengan nyawa baby kita. Lepas tu John ni pun ceritalah apa yang terjadi dekat Sharon. Dia kata Ginger datang ke situ bawa surat ugutan dari bekas pekerja orang untuk peras ugut John. So masa tu kau kononnya John marah sangat dan dia terus tumbuk ginger. Kemudian kepala ginger ni telah terhentak dekat atas santai sangat kuat sampailah dia mati serta-merta dekat situ. Tapi yang pelik dekat sini kan, Cheryl tak pernah nampak surat ugutan yang John cakap tu. Dan lagi satu, dia tahu tak ada bekas pekerja yang nak ugut macam yang John cakap sebelum ni. Kesan cedera dekat ginger pun tak sama langsung macam dia kena tumbuk. Pada pandangan Cheryl, dia nampak dengan sangat jelas yang ginger ni sebenarnya kena belasah dengan teruk dan benda ni bukanlah kemalangan Tapi Sharon ni terpaksalah diamkan diri sebab dia tak berani Takut-takut nanti nasib dia dengan baby orang sama macam ginger Pada hari yang sama tu juga John telah hapuskan semua bukti dia balut mayat ginger ni dalam plastik Cuci lantai dan dinding yang penuh dengan kesan darah ginger John ambil masa berjam-jam untuk bersihkan semua tu Petang tu bila Mark dengan ayah metu dia datang ke kedai untuk cari ginger Cheryl terpaksa ikut berlakon macam suami dia Pada masa tu Mark dengan ayah ginger ni Langsung tak tahu yang mayat ginger ada dalam beg sampah dalam belakang van putih Nak tahu tak sebab apa John tak nak tunjuk rakaman CCTV pada petang tu Jawapannya John, Cheryl dengan baby dorang ni on the way nak ke gurun untuk tanam mayat ginger. Itu yang John cakap yang dia tengah rushing nak settle urusan penting padahal dalam van tu ada Mac ginger tapi mak dia tak perasan. So dorang bertiga pun menuju lah ke kawasan gurun di Florence area Arizona. Masa John nak tanam ginger, Sharon ni tak ikut dan dia cuma duduk je dalam van dengan anak dorang. So John je lah yang uruskan semuanya. Lepas semua dah siap dorang pun terus balik ke Vegas macam tak ada apa-apa yang jadi. Bila berita pasal mayat perempuan tak dikenali dijumpai dekat gurun, John ni terus jadi takut tau. Dia sebenarnya panik dan risau kalau dia masuk ke penjara sekali lagi sebab dia dah pernah jadi banduan sebelum ni. Masa tu John ingat mayat yang dijumpai itu adalah mayat ginger tau. So panik punya pasal dia pun terus menghilangkan diri dia. Pada masa ni lah Sharon nekat. Okey, sekarang ni dah sampai masa untuk aku bongkarkan semua benda dekat polis. So Sharon lah yang bawa polis di mana tempat si ginger ni dikuburkan. Tapi awal-awal dia dah letak syarat dekat polis supaya dia dilindungi dan takkan didakwa. Bila polis setuju untuk tak dakwa dia Barulah Cheryl bawa polis ni ke tempat kubur si Ginger tadi Jadi pada hari itu Cheryl ni pun bawa lah polis ke sebuah kubur konkrit Yang John dah gali sebelum ni Bila diorang buka je kubur tu Diorang nampak ada mayat yang dah reput dalam tu Cheryl pun cakap lah yang dia masih ingat lagi Tatu yang ada pada kulit Ginger Dan dia yakin itu adalah Ginger So dekat Nevada ni pula Polis dah dapat warrant untuk geledah kedai John Dekat dalam store dia tu kan Polis jumpa kesan darah yang sepadan dengan DNA Ginger Kemudian Kemudian 17 Ogos 1997, John berjaya ditangkap di Los Angeles. Polis baru dapat tahu yang John ni sebenarnya adalah Craig Leslie Jacobson. Dia ni adalah pelarian dari Florida yang lari selepas dituduh menyerang seorang pegawai polis. Dua hari lepas dia kena tangkap tu kan, dia cuba nak bunuh diri tapi tak berjaya. Selepas disiasat dengan lebih mendalam latar belakang si uh, Jacobson aka si John tadi, dia ni memang seorang penjenayah yang wanted. Dia guna lebih daripada 12 nama samaran dan pernah masuk penjara lebih dari 2 tahun atas kes pecah rumah dan duit palsu. Sejak kecil lagi, dia ni memang ada tanda-tanda masalah mental tau. Dia pernah duduk setahun dekat hospital psychiatry dan didiagnos sebagai skizo. Lepas berita tangkapan pasal Johnny Viral adalah seorang remaja perempuan call polis. Dua bulan sebelum kejadian pembunuhan, dia ada pergi ke kedai John. Dikata, di baru je langkah masuk ke dalam kedai tu, John terus dukung dia dan letak dekat atas bahu dan nak bawa masuk ke bilik belakang. Nasib baiklah pada masa tu ada customer lain masuk ke dalam kedai dan John pun dia lepaskan perempuan tu. So remaja ni pun terus lari balik dan dia tak buat report sebab dia kata dia tak ada bukti. Bila dia nampak muka lelaki tu terpampang dekat newspaper, dia terus terfikir nasib baiklah dia tak kena bunuh hari tu. Perintah penangkapan polis tu jugalah membuatkan ada seorang lelaki yang bernama Bernard ni call polis dan cerita benda yang lagi dark. Dia cakap yang dia pernah kerja dengan John 4 bulan yang lepas. So kerja dia pada masa tu adalah ambil gambar perempuan kerja di kasino secara rahsia. Tapi dengan syarat gambar-gambar perempuan yang dia kena ambil ni semuanya yang berambut perang gelap. Ada sekali tu, Bernard ni terjumpa tiga cincin kahwin dalam sebuah box milik John. Semua cincin ni adalah cincin perempuan. So, untuk cover cerita sebenar, John cakaplah yang dia ni adalah ejen kerajaan. Bernard pun terfikirlah oh ini mesti semua barang bukti ataupun barang daripada sebahagian misi John lah. John juga pernah cakap dekat dia yang dia ada tanam mayat dekat gurun dan John gelarkan kawasan tu sebagai government graveyard. John siap bangga lagi kononnya dia ni ada link CIA. Padahal semua tu membunga je dan dia ni memang kriminal. So semasa menunggu hari perbicaraan John ataupun Jacob Seni diperintahkan menjalani ujian psikologi. Doktor pun cakaplah yang dia tak layak dibicarakan sebab dia tak waras. Tapi pendakwa ni rasa yang John ni berlakon gila je sebab dia nak tangguh hukuman. So, pendakwa pun buatlah tawaran dekat dia. Kalau kau mengaku, kau layak dapat perus selepas 25 per tahun dan akhirnya John pun setuju. Sebenarnya detektif ni syak yang John terlibat dengan mayat Jendo yang dia jumpa dekat gurun sebelum tu. Nak kata kebetulan tu macam tak logik sangat sebab kedua-dua mayat tu dijumpai berhampiran dan kawasan tu pula dekat gurun. Sebenarnya nama Jendo tu polis yang letak sebab orang masih tak tahu dia siapa. Langsung tak ada maklumat dan tak ada sesiapa pun yang kenal dia. Bila ditanya, John cakap yang Jinjin ni bukanlah mangsa dia yang pertama. Dia pernah bunuh Mary yang berusia 18 tahun yang merupakan ex-girlfriend yang dia sayang. Dia cakap dia tak boleh lepaskan Mary sebab itulah dia bunuh Mary. Apa yang kita faham yang si John ni dia tak boleh move on dan dia tak nak orang lain miliki Mary. Kalau korang nak tahu, cerita pasal Mary ni pun dia menipu juga. Mary tu masih lagi hidup sihat lagi tu. Cumanya, bila polis pergi jumpa Mary tu, dorang perasan satu benda. Rupa Mary dengan mangsa-mangsa yang lain hampir sama. Kemudian pada tahun 2008, selepas 11 tahun penemuan mayat Jendo aka mayat yang tak dikenal pasti tu, ada seorang perempuan call polis Arizona. Dia report yang bestie dia bernama Christina Martinez tak pernah muncul sejak 3 Mei 1997. Semasa Christina hilang dulu, dia baru berusia 15 tahun dan tinggal di sebuah rumah perlindungan remaja. Rumah tu pula betul-betul bersebelahan dengan kedai Spycraft iaitu kedai John. Pada hari kejadian tu, Christina ni ada cakap lah yang dia nak pergi ke dobi berdekatan. Dan lepas tu, dia terus menghilang sampai ke sudah. Tak ada sesiapa pun yang pernah nampak dia lepas tu. Disebabkan Christina ni memang ada sejarah lari dari rumah, so tak ada sesiapa pun yang nak buat report. Tapi pelik juga eh, takkanlah kawan Christina ni dia tak tengok berita tu dulu kan? Kenapa sampai 11 tahun kemudian baru nak report polis? Baru bangun dari koma ke dia ni? So, bila polis dah dapat clue baru ni kan, orang pun cepat-cepat lah linkkan balik dengan details mayat John Doe dulu. Dorang pun bukalah segala file yang ada untuk semak balik. Disebabkan kes ni dah lama, file pun dah berhabuk. Mana nak selak selai-selai kertas yang tebal lagi, nak cari maklumat lagi. Akhirnya, polis terjumpa ada bukti lama iaitu cincin yang dijumpai sekali dengan mayat Jane. Huruf M ataupun W yang tertulis dekat cincin tu sebenarnya adalah huruf M yang merujuk kepada Martinez. Pada Jun 2010 pula, pakar forensik akhirnya sahkan mayat pertama yang dijumpai dulu tu memang mayat Christina Martinez. So orang yang bernama Jendo tu dah dikenal pasti identiti. Kemudian tahun 2014 Jacobson didakwa untuk kes kedua iaitu menculik dan membunuh Christina. Setahun lepas tu dia pun diekstradisilah ke Arizona untuk dibicarakan. Tahun 2016 mahkamah isytiharkan yang dia tak layak dibicarakan sebab dia gila. Time bunuh orang waras, elok dah kena hadap hakim apa semua, tiba-tiba jadi gila. Geram kan? Akhirnya tahun 2016 tu hakim dah mula menyampa dengan drama gila. Jacobson. Ni. Tak kira lah kau gila ke apa, Hakim tetap tuduh yang dia ni pura-pura gila sebab nak elak hukuman dan lepas tu hakim pun terus tetapkan tarikh perbicaraan yang seterusnya pada bulan 11 nanti. So untuk update tahun ni tak ada berita ataupun update terkini pasal sama ada dia dituduh untuk kes Kristina ataupun tak. Tapi apa yang pasti dia masih lagi ada dalam penjara. So ramalah yang percaya Jacob ni memang obses dengan Mary. Sebab itulah bila dia tak dapat Mary, dia cari perempuan yang hampir iras-iras dengan Mary. Even remaja perempuan yang hampir-hampir kena culik dengan dia tu pun iras-iras Mary tau. Jacob ni dia macam Ted Bundy jugalah jenis yang buru mangsa yang ada iras-iras iras dengan girlfriend dia dulu Bila tak dapat orang yang dengar Dilepaskan dendam dekat orang yang ada iras-iras Gila kan? Tak pasal-pasal orang yang tak bersalah Yang tak ada kaitan dengan dia pun selama ni jadi mangsa kena bunuh. Jadi guys, sampai di sini sajalah video Nina untuk hari ini. Nina harap korang sukalah dengan cerita kita pada hari ini. So, kalau korang suka dengan konten-konten macam ni, kriminal, misteri apa semua, jangan lupa untuk subscribe, like dan juga turn on notification. So, ya, yeah, kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya. Jaga diri. Bye-bye. Assalamualaikum. ཨོཾ་ <tune>